Share story. So now kita nak check in hotel untuk berehat, beristirahat. Mandi-mandi semua petang ni kita akan ke Pantai Kelebang temui orang Melaka untuk bagi something surprise sample. So kita dekat Emporia Heritage yang betul-betul dekat dengan pusat bandar, depan Dataran Pahlawan. Okay, so sekejap lagi kita check in. Petang jumpa korang kat sana pula. Kita dah sampai Emporia Hotel. Kita check in dulu. Check in dulu bilik basing kan tau. Kita nak pergi mana tu? Aku tanya kau. Itulah. Nak pergi connect ship. Aku pun tak tahu nak pergi mana. Connect ship. Kita pergi je. Kelebang. Jom. So sekarang kita dah sampai Pantai Kelebang. Kita akan split sticker. So kalau korang jumpa, boleh terus ke SPR Kelang Gadget dan like kita orang punya page. Be okay. Kita akan ronda-ronda dekat bazar sini. So Ming, kita kat mana Ming? Sekarang kita kat Pantai Kelebang. Kita nak spread the sticker sampai brand. Jangan cakap vandalism. Kan kita nak spread the brand. Betul tak? Okay, kita nak bagi sticker kepada family. Haa bang, ni cawangan kelapan kami bang, akan buka kat Melaka. Abang dari mana bang? Minta izin bang, boleh rekod video tak? Nak selalu YouTube? Melaka lah, ada Melaka. Kat Melaka kan tu? Diaman. Tak apa? Diaman. Oh, sebab kita akan buka dekat KU2 tu. Yang lot baru. Kedai baru. Kita baru buka bang kat Melaka. Cawangan yang kelapan lah, baru luar daripada Johor. So ni kita ada kedai tapi 7 cawangan dekat Johor. So kita memang kedai Bumi Putra lah. So kalau abang nak cek barang gadget ke apa, tak kisah aksesori macam kipas ke apa, abang boleh borong kita orang juga. So kedai akan buka pada bulan 10 ni, pertengahan bulan 10, dekat KU2 blok tu. Jangan risau abang, kita tak ada jawab apa-apa bang. Bagi stiker je, tak apa-apa kat mana. Just kita nak beritahu, nak inform abang. Minta izin rekod lah sebelum tu, sebab nak masuk YouTube je. Abang boleh search Iklan Gadget Kelebang lah kat Facebook. YouTube pun kita orang ada channel, abang boleh tengok kat situ. Minta izin rekod kita nak masuk dalam YouTube. Boleh. Sekarang ni kita nak ada buka kedai. Kedai gadget, accessory gadget dekat blok Q2 tu. Blok baru. So kedai kita orang ada 7 cawangan kat Johor, memang dah ada nama lah. Yang risau je, ni kedai Bumi Putra. So kita akan bakal buka pada bulan 10 ni, pertengahan bulan. So kalau akak kalau nak cek power bank ke lampu, kalau akak buka malam kan, lampu-lampu yang boleh charge, tak payah pakai wire, boleh tak kedai kita orang nanti bulan 10 ni. So kita orang nak memperkenalkan lah kedai kita orang sebab baru baru masuk kan. Jadi bukan yang bos tu ni. Ya, kerja. Masuk. Dia follow Ada. Kalau follow nanti bagi member tau. So kita kat kandang-kandang. Ada tengah nampak. Tengah apa tu? Ya Allah, apa ni? Okey, kita nak bagi stiker kat abang ni. Sempena pembukaan lah, kita nak beritahu. Okey bang, mantap. Kita orang daripada marketing department. Kedai ni lah Iklan Gadget. Kalau abang search Instagram atau Facebook Iklan Gadget, nampak ni lah. Main game tak? Main tak kadang lah. Abang pakai phone tak? Ada pakai casing ke glass ke? Mestilah ada kan, betul tak? All the best to you guys. Bang, thank you bang. Sempoi. Good. Bawa kat baju.